macam mana dia bekerja. What is the law of physical occurrences, physical existences, kan? Jadi, tapi sebenarnya untuk kita measure gravity contohnya, ataupun untuk kita measure acceleration of a car sebagai contoh, kan, dalam mechanics, benda ni boleh dibuat kalau kita assume benda yang wujud sebelum tu, kan? So assumption, katakan kita nak measure gravity, kan? Measurement of gravity of this pen falling down depends on we already affirm that this pen exists, kan? So the question of metaphysics is not the question of what is the acceleration of the pen, but the question of metaphysics is that how do you prove that the pen exists. So metaphysics adalah percubaan untuk membuktikan ataupun menentukan kewujudan benda-benda fizikal yang wujud. So benda-benda fizikal dan juga benda-benda yang bukan fizikal, kan? So benda-benda yang bukan fizikal ni sebagai contoh, the mind, ataupun the soul, ataupun God, kan? Ataupun identity. Identity adalah benda yang tak wujud secara fizikal, kan? Tapi dia boleh dibahaskan sama ada dia betul-betul wujud atau tak. So maknanya metafisik adalah perbahasan tentang kewujudan. Maknanya benda tu sama ada dia wujud secara fizikal ataupun dia wujud secara non-fizikal, kan? So the question of whether this existence, whether it really exists, and the question of its nature of existence, tabiat kewujudan, and of its levels of existence, tingkat-tingkat kewujudan, itu adalah soalan metafisik. Sebab itu untuk orang yang tahu perbahasan metafisik, dia akan tidak mengambil sains sebagai bukti kewujudan Tuhan. Sebab dari metafisik dia akan tahu bahawa kewujudan Tuhan dengan kewujudan physical occurrences dalam sains wujud di dua level kewujudan yang berbeza, kan? Sebab ada satu benda boleh wujud secara fizikal macam ni, ada satu benda boleh wujud secara mental tapi tak wujud secara fizikal. Sebagai contoh, the idea of freedom. Can you see freedom? No, but you can reason about freedom, kan? Kemudian ada benda yang tak wujud secara mental, tak wujud juga secara fizikal, kan? Tetapi dia boleh wujud secara reasoning from another prior analysis, kan? Sebagai contoh, the existence of the soul. You cannot feel your soul and you cannot see your soul in physical occurrences, kan? Tapi kalau kita tengok kepada ujahan-ujahan seperti Ibn Sina ataupun Aquinas tentang, ataupun Descartes, kan, tentang kewujudan roh, kita akan tahu bahawa benda ni wujud melalui ujahan-ujahan sebelum tu berkenaan dengan benda lain yang wujud. Kemudian kita boleh keluarkan bahawa benda ni wujud. Okay, can you follow? Right. Now, kemudian selepas daripada itu adalah poetics. Poetics adalah macam mana Aristotle antara orang pertama untuk susun macam mana satu poem ataupun penulisan sastra adalah benda yang macam mana nak dibuat dengan cara yang paling sempurna. Dan dia sangat memberi penekanan kepada balance and harmony. Kemudian politics. Politics, kalau kita tengok pada Plato punya Republic lebih kepada Socratic dialogue, soal jawab. Dan selain daripada soal jawab, lebih pada cerita, kan? Tapi Aristotle Politics adalah percubaan pertama dalam sejarah umat manusia untuk membuktikan secara sistematik apakah prinsip politik yang baik dan apakah prinsip yang buruk. Sistematik itu maksud dia apa? Sistematik itu maksud dia macam ni. Assuming membunuh orang adalah salah, kan? Kemudian negara Malaysia setiap tahun sacrifice seorang untuk untuk kemakmuran negara, kan? Kemudian sacrifice adalah pembunuhan.
This is simple syllogism. Kemudian therefore negara A melakukan satu perkara yang salah. Okay? So Aristotle punya cara penghujahan adalah cara penghujahan syllogistic. Syllogism. Ya, saya bersyllogism. Syllogism ni adalah benda yang paling basic dalam logik ataupun dalam mantik dalam tradisi Muslim. So, syllogism contohnya premis 1 A sama dengan B, premis 2 B sama dengan C, maka kesimpulannya A sama dengan C. So ini yang dinamakan sebagai syllogism. So Aristotle menggunakan benda itu extensively dalam politik. Baik. Kemudian seterusnya adalah kategoris ataupun dalam Greek kategoriai. Okey. Apa yang dia cuba nak hujahkan melalui kategoris? Dalam kategoris adalah usaha Aristotle untuk mengkategorikan segala kewujudan. Okey, mengkategorikan segala kewujudan ni maksud dia apa? Okey. Now, kalau kita tengok semua benda yang wujud di depan kita ni, kan? Kita boleh membezakan antara satu benda dengan satu benda yang lain kalau ada karakteristik dua benda tu karakteristik yang berbeza. Betul? Kenapa saya kata sahin berbeza dengan kerusi ni? Bukan sahin bersatu dengan kerusi ni. Sebab dia ada karakteristik dia, kerusi ni ada karakteristik dia. So, dua karakteristik ini kan, different enough untuk kita bezakan antara dua benda ni kan. So, dalam semua benda dalam alam semesta ni, kita boleh kumpulkan semua benda ni dalam 10 kategori kan. So, sebab tu datangnya 10 intelligibles. Dalam English dia translate sebagai 10 intelligibles lah. Dalam bahasa Arab dia makulat. Okay. Makulat ni bermaksud something that can be spoken of. Okay. You know, a note about translation is that when you translate a concept from philosophy, for example, into your native language, dalam bahasa kita tak boleh simply translate literal. Kita kena faham konsep dulu. Aristotle menggunakan membahagikan intelligibles ni kepada benda yang kita boleh sebut perbezaan dia. Sebab tu dalam bahasa Arab digunakan perkataan maqulat. Dia tidak menggunakan perkataan lain. Contohnya macam apa? Firaq, groups, ataupun perkataan-perkataan selain daripada tu. Sebab intelligibles itu bermaksud something that you can differentiate through your reason. And how to show that you can differentiate through your reason is that you can speak out the difference. Okay? Sebab apa benda yang kita cakap dalam dunia ni, dalam kewujudan kita ni, adalah benda yang datang daripada rasional. Sebab tu language itu sendiri, the construction of language itself adalah cerminan kepada rationality. Kalau kita tak rasional, kita tak boleh cakap walaupun kita boleh communicate. Sebagai contoh, dolphin boleh communicate. Haiwan-haiwan yang hidup dalam community, contohnya singa, harimau, macam badak, sumbu, apa semua yang hidup dalam community, lembu-lembu semua, dia orang boleh communicate sama lain, satu sama lain. Tapi dia orang tak boleh nak bercakap. Okey? Dia orang tak boleh nak menguraikan sesuatu secara rasional. Okey. Jadi so itu yang disebut intelligible dan juga makulat. Dah, sebab saya panas bila saya translate something kemudian ada editor yang nak edit saya punya translation tu, dia kata translation saya salah, tapi dia tak cakap kat saya, dia pergi sebar kat orang lain. Dia kata, oh, Hazman salah translate. Tapi sebenarnya saya translate macam tu, saya dah letakkan nota kaki kenapa saya translate macam tu. Mamat ni tak baca. Panas. Jadi okey, tak apa. Okay, so
Selepas itu dia tulis tentang the anima, iaitu benda-benda yang hidup, animated being, untuk mengklasifikasikan benda-benda yang wujud dalam kehidupan biologi. Okey. Jadi itu adalah semangat Aristotle. Now, selepas daripada 3 orang ni, apa yang berlaku? Kan? Kan kita nak ambil break dulu. Ya. Dah pernah ada. Okey. Sebab ini sangat berbeza daripada keputusan dan physical physics ni. Yes. Kenapa Aristotle? Okay. Now, dalam masyarakat purba, ancient society, kan, satu benda yang difahami oleh semua orang zaman purba adalah sebenarnya dunia ni wujud dalam keseimbangan, kan. So, okey. Kemudian apa kaitan dengan Aristotle? Aristotle datang daripada satu tradition yang mana dalam tradition ni kebanyakan masyarakat purba macam ni. Sebab tu kata apa? Sebab tu dalam Cina ada yin dengan yang, kan? Sebab tu dalam tradisi India kita ada banyak dalam Upanishad dan juga Veda banyak yang bercerita tentang the balance of the universe, kan? Even Kama Sutra pun bercerita tentang balance of the universe, cuma dalam sexual parable, kan? So get a hold of Kama Sutra one day, kan? So kemudian selain daripada tu, kalau kita tengok Aristotle dan juga guru-guru dia, kan, dia orang akan bercerita tentang the law of nature. Kenapa dia orang nak discover law of nature, kan? Contohnya Aristotle nak tahu tentang, dia study tentang physical phenomena. Dia study tentang fizik, dia tulis tentang fizik, kan? Sebab bagi dia, kan, the heavens ataupun the universe adalah sesuatu benda yang dicipta dalam bentuk yang seimbang dan sempurna, kan? So sebab itu benda-benda yang wujud di langit akan memberi kesan kepada bumi, kan? Tapi sebenarnya modern science melihat benda tu tak ada kesan pun, kan? Cuma it's just a correlation without a causation, kan? So semua benda yang wujud di dunia ni, di alam semesta ni, wujud dalam bentuk balance, kan? Dalam bentuk kata apa? Yang paling perfect sekali, kan? So sebab itu untuk menunjukkan benda ni dalam gaya kita bercakap, kan? Dalam bahasa Arab kita panggil falsafah, the eloquence, kan? Dalam gaya kita bercakap, dalam gaya kita berkarya, kita juga perlu exemplify benda ni dalam tu. Sebab the law of nature memang macam tu. So sebab tu, kan, kalau kita tengok most of the classical and scholars in the Middle Ages, they wrote poetry, even though they were scientists. Even Newton wrote poetry, kan? Kata apa? Dan orang yang kita kenali sebagai poems, kan, sebagai contoh Goethe kita kenali sebagai poem. Dia juga adalah scientist. Sebab poem dia terhasil daripada dia punya reflection on nature. Dan kita kena tahu yang Goethe menulis kritik ke atas Newton. Sebab bagi Goethe, warna pelangi tak boleh dipisahkan daripada 7. Dia kritik Newton membahagikan warna pelangi daripada 7. Ada buku Goethe kat situ, but that's in German, 6 volumes of poetry, kan? So dia sebab apa dia kritik Newton? Sebab dia mengatakan bahawa cahaya, kan, ini satu lagi kesan sains, kesan agama kepada sains. Cahaya itu sendiri adalah benda yang divine, dan setiap yang divine tidak boleh dibahagikan. It is in unity. Tapi so jadi mengatakan apa? Semua ilmuwan, kan, cikgu saya Prof. Makno, dia kata, if you are really good at something, you can be creative about it, kan? Kalau kita betul-betul mendalami apa yang kita dalami, kita boleh buat puisi pasal benda tu, kita boleh tulis cerita pasal benda tu, kan? Sebab tu Ibn Sina,
dia pernah tulis puisi lebih kurang 900 line pasal medicine, pasal perubatan. Kan? Syafi'i dia ada diwan, satu buku collection puisi. Even Karl Marx tulis puisi 3 volume kepada isteri dia. Jadi, kan? So kalau kita katakan bahawa sastra adalah tidak berkaitan dengan benda-benda orang kata apa, sains ataupun apa semua ni, sebenarnya kaitan dia sangat rapat. Kalau siapa pernah baca Faisal Tehrani Manikam Kalbu, one of the best novel that I read, dia kata dalam tu satu petikan dia, sains adalah proses, seni adalah hasil. So when you know the process perfectly, you can even explain the process in the most artistic and beautiful manner that you can explain. So sebab tu selepas kita memasuki zaman moden, setiap daripada kita belajar ilmu dalam bidang kita, kita assume kata kita dah tahu semua ilmu dalam bidang tu. Padahal untuk mengetahui dengan lebih jelas bidang tu, kita kena mengetahui banyak lagi bidang sekeliling dia. Sebagai contoh, macam saya belajar ekonomi, kan? Dan saya sangat beruntung dan saya sangat berterima kasih kepada Universiti Manchester sebab dia juga menekankan tentang sejarah, kan? Sebab ada seorang ekonomis di Manchester tu dah mati dah, kan? Arwah Arthur Lewis, kan? Dia dapat Nobel Prize, hadiah Nobel Ekonomi, sebab dia explain dia punya ada model development dia lah, kan? So dia dapat hadiah Nobel Ekonomi dan dia sebut, kita orang belajar sendiri dia punya teori. Dia kata kalau kita tak belajar sejarah, kita tak akan faham ekonomi, kan? So apa kaitannya? Memandangkan hampir semua universiti di dunia hari ini belajar ekonomi tanpa belajar sejarah, dari sudut mechanical mathematical manifestation of the subject. So sebab itu kita tak akan nampak kenapa kapitalisme itu zalim, kenapa kapitalisme itu salah kalau kita tak tengok sejarah. Sebab kita sendiri hidup dalam kapitalisme, kan? Dan ini juga adalah kritikan kepada orang-orang Islamic finance, kan? Sebab kalau kita sekadar belajar finance, kemudian kita in a very mathematical form, kemudian sekadar belajar konsep-konsep syariah, kemudian kita play around the mathematics of finance untuk ikut konsep syariah, kan? Itu tidak menjadikan transaction itu more just. Itu hanya mengatakan bahawa itu macam you masturbate, kan? To use the vulgar example, it's like you masturbate. You feel like you are having sex, but you're not having sex. So dia macam kita meletakkan satu baju yang bernama agama, konon-kononnya benda tu adalah benda yang adil, tapi sebenarnya orang tu tak orang jahat, kan? So sebab tu orang-orang ekonomi, finance, especially lawyers, kan, you need to know history. Especially policy makers. History is already a fardu ain for us all. Fardu ain is basically benda yang diwajibkan ke atas semua individu. Okay, right. Now, kita pergi ke mana ni? Politics, kan? Macam mana tu lah. Okay, and please write poems. Saya pun tak tulis puisi lah, tapi saya cuba tulis puisi. Okay, kemudian selepas daripada Aristotle, kita melihat kepada banyak benda, kata apa, pusat keilmuan berubah daripada Athens ke Alexandria. Maknanya across the Mediterranean. Kalau kita tengok dekat peta, Athens dekat atas ni dia macam kasut untuk dia, Athens. So ni Mediterranean. Excuse my drawing. So ini adalah Mesir, dan di Mesir ni ada Alexandria. So ni adalah dia punya flag. So Alexandria diwujudkan di situ Library of Alexandria, dan di situ siapa yang bekerja di situ? Di situ kita ada Ptolemy, dan kemudian kita ada Pythagoras. Antara yang paling famous dekat situ lah. Okay? Dan di situ bahasa apa dia orang cakap?
bahasa Greek. Okay? Baik. Jadi